Israeli. He got 6 weapons, and then he told us before that he want to find one named by one Israel also named by Aaron. But we are wondering, you want to find one people with 6 pistols. That one we wondering. That motif we have to identify. Buat masa ini, awalnya siasatan di bawah Seksyen 12 Akta Pasport 1966. Tetapi apabila kita menjumpai senjata, kita telah pun menjeniskan siasatan di bawah Seksyen 7 Arms Act, Akta Senjata Api, hukuman lebih berat. Yang akan membawa hukuman di bawah Seksyen 7 ini akan membawa hukuman mati ataupun life imprisonment dan juga sebat. Dan daripada siasatan kita yang ini, kita dapati bahawa senjata api itu memang diambil di Thailand. Okay. Yang ini saya tak cakap tadi, saya lupa cakap. Memang diambil di Thailand. Jadi saya kena mengaku bahawa ada juga kelompongan di situ yang boleh membawa masuk senjata api atau lain-lain kontraband ke Malaysia. Dalam masa yang sama, kita masih menguatkuasakan undang-undang kita terutama menjaga sempadan ini dengan baik.